Laju, laju, cepat, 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 cepat. Cepat, Lana, cepat. Naik bukit, naik bukit. Cepat. Jalan. Macam ni semidi pun 1.6 million. 1.6 million. Ayah cepat. Fuh. Tak mampu kita. Ayah cepat, saya penat. Okey. Lana, fresh water, fresh water. Ni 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 air, ha. Air bukit. Ha? Bukan nak minum, basuh muka, ha. Penat kan? Hoi, sejuk. Sejuknya air, ha. Air bukit sejuk. Hoi. Basuh muka je. Air pun basuh muka. Ambil ambil air. Lana tak nak. Lana tak nak. Tadi dia cakap panas. Oh, lama. Jangan minum. Basuh muka boleh? Cakap air ni segar. Boleh minum kan? Adik. Tak lupa sebab ni cair. Ini kena gelap. Nu, rumah kita kat bawah. Tu surau jalan air. Surau Al-Ikhlas. Jalan air. Lala, duduk sini dulu. Rehat, rehat. Lala, duduk. Lama ibu? Ya. Ha, jadi lama ibu. Wow. Wow. Lama ibu.
Ini rumah Datuk Yusof Haslam. Gerak khas. Ini Pajero. Pajero ni selalu muncul dalam gerak khas. Pajero. Ya, gerak. Sambil gerak. Okey. Banyaknya monyet atau pokok. Ah, mana? Oh, tepuk. No, no, no. Ha, tu dua ekor. Ah, tu. Hey, tunggu ayah, tunggu ayah. Oh, laju turun bukit, laju. Land fossil 8,000 square feet. Ya, yeah, okey, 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 coming, coming. Oh, tepatlah kau. Mak, mak dah sampai ambil kita. Okey, masuk, masuk, masuk. Alhamdulillah. Ketidak balik jalan kaki jauh.